Dan berbicara tentang usahawan kraft, ada di antara mereka yang terus diangkat, dimartabatkan dengan uh, anugerah-anugerah uh, dari kerajaan Malaysia dan uh, yang paling agung semestinya tokoh kraft negara uh, yang menyaksikan seorang individu yang telah berkecimpung dalam uh, ukiran kayu selama 30 tahun dan uh, juga pernah berjumpa dengan Putra Charles sendiri pada tahun uh, 2017 jika tidak silap saya. Jadi kita akan uh, menyaksikan intro ini akan memperkenalkan anda kepada siapa langkah beliau. Saksikan. Baik ucapan tahniah untuk tuan Nur Hazanuddin Tokoh Kerah Kebangsaan. Bersama kami pagi ini Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tahniah Terima kasih. atas anugerah yang telah pun uh, diberikan 30 tahun penglibatan seperti tadi sebutkan tadi uh, telah pun bertemu dengan uh, ...tukuh-tukuh uh, pemimpin uh, di peringkat antarabangsa. Tapi kita ingin bawakan juga perjalanan tuan itu di awalnya. Um, timbul minat ketika melawat sebuah bengkel seni, betul tuan? Saya. Hmm. Kalau boleh uh, kongsikan dengan para penonton. Macam mana mula-mula ya. terlibat dalam bidang seni ukiran? Uh, kebetulan saya uh, dilahirkan ataupun menetap di Kampung Raja. Uh -huh. Sebenarnya uh, di daerah besar itu... Uh, tempat eh, pengukir-pengukir yang tersohor. Okay. Yang sebelum ini eh, seniman negara ya Wan Su cuma dalam 2 km daripada rumah saya di Kampung Raja. Oh. Dan Tuku Ibrahim dalam 10 km tokoh toko kraf negara yang pertama mm -hmm. yang dinobatkan pada tahun 98 tak silap saya. Mm -hmm. Dan saya berguru dengan guru-guru itulah. Dan uh, ada dua lagi guru Iaitu uh, Latif Long yang berasal daripada Besut juga yang uh, menetap di Kota Baru dan Nil Rashidin. Mm -hmm. uh, juga Wan uh, Paul lah uh, yang anak uh, pada Wan Su. Jadi saya mempunyai ramai guru-guru yang ada di sekitar saya kebetulan. Uh, jadi itulah uh, kelebihan saya, senang untuk uh, pergi belajar dan mm. uh, apa kata, mudah saya untuk uh, berhubung dengan mereka-mereka. Uh, tapi hmm. uh, semua dah meninggal. Hmm. Uh, jadi itulah uh, yang uh, saya dapat daripada mereka. Hmm. Sepanjang pelibatan Tuan dalam bidang seni ukiran, apa kalau boleh kongsikan satu atau dua pengalaman yang paling tidak dapat dilupakan? Uh, itulah. Um, yang tidak dapat dilupakan ialah saya diminta untuk menghasilkan uh, karya saya di ceramic uh, uh, center di Oxford. Wow. Pada mm -hmm. tahun 2005 ah, bermula mm -hmm. dan lama ah, uh, lah buat macam ada uh, apa ni banyaklah uh, apa ni kena apa design tukar dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi itulah yang saya rasa. Um sangka ialah kan kita pengukir ni biasanya duduk di kampung aja kan. Di bandar pun kita tak datang. Cuma datang ke bandar <laughs> ni bila dipanggil seperti uh, yang, yang berlaku sekarang di uh, HKK Rekas Kebangsaan di mm -hmm. Jalan Kole. Eh, uh, ya. Itu setiap tahun selalunya kita dijemputlah untuk bersama-sama ya untuk meng, memeriahkan. Ya. Uh, jadi bila dipanggil ke luar negara tu untuk letakkan. Uh, itu yang saya rasa juga banggalah bagi perhatian semua. Uh, pengukir dan juga uh, seluruh rakyat Malaysia lah, yeah. mm -hmm. But diminta untuk uh, meletakkan yeah. ukiran-ukiran uh, di uh, Dewan uh, dan juga di tempat-tempat atau -tempat yang pintu utama, yeah. ada tiga pintu utama di uh, Islamic Centre di Oslo itu, mm -hmm. yang melambang, melambangkan yeah, kebanggaan kita rakyat Malaysia uh, umumnya memahami mengapa harga ukiran uh, suatu has, uh, karya ukiran itu harganya tinggi tapi masih lagi ada yang masih ragu-ragu untuk melaburkan uh, uang ke atas uh, dalam satu karya yang sangat tinggi kita faham kenapa dia mahal tapi ada yang masih lagi ragu-ragu untuk uh, me me memberi ataupun memberi penghargaan kepada hasil karya tempatan bagaimana tuan rasa ini boleh dipertingkatkan di kalangan masyarakat ya di, uh, ya itu yang berlaku sekarang sebab mm -hmm. ukiran ini di, mereka menganggap uh, satu uh, karya ataupun satu uh, produk yang lama mm -hmm. yang ada pada rumah-rumah lama istana-istana ya, lama mm -hmm. jadi itu ukiran sebenarnya tapi sebenarnya ukiran ini adalah uh, lambang ya, identiti pada bangsa-bangsa bangsa-bangsa lah so, kalau bangsa Melayu Cina India pun dia ada semua ukiran-ukiran mereka ya. kalau mm -hmm. kita pergi di uh, tanah Jawa ya dan dapatkah dia ukiran itu sebagai lambang identiti dan setiap ukiran itu uh, memberi makna yang uh, etnik itu sendiri uh, melalui itulah ini panjang cerita lah kalau saya nak <laughs> saya nak uh, nak kupas ya. Mm -mm. Uh, tapi ukiran itu sendiri mana melambangkan uh, mana jati diri ya, jati yeah. diri rumpun-rumpun uh, yang menghasilkan sendiri. Mm -hmm. uh, dan um, dan uh, mereka sekarang ni mereka belajar dengan apa ni modern dengan uh, aliran modern dan sebagainya. Jadi kita tengok desain rumah sekarang pun sudah yeah. berpetak petak. Ya. Yeah. dan mereka rasa <laughs> tidak sesuai untuk hmm. masukkan sebenarnya tidak. Ukiran ini adalah satu macam hasil seni. Hmm. Tidak perlu letak banyak Betul. tetapi hanya di sebagai sebagai masterpiece kan ataupun ruang-ruang uh, yang tertentu seperti pintu. Ah uh, saya sendiri pun uh, banyak di uh, dipanggil untuk uh, membuat pintu pada rumah-rumah moden. Hmm. Sebab dia adalah uh, bila kita masuk tu kita boleh nampak dia sebagai hasil seni dan juga dia panggil, apa dipanggil ya center kan center point yang bila masuk kita boleh tengok. Lepas tu tak apalah masuk dalam tu dah moden apa semua tak hmm. ada masalah. Bermakna kalau ada uh, uh, masyarakat sedar sekurang-kurangnya dapat membantu pengukir-pengukir dapat meneruskan uh, yeah. usaha mereka dan uh, kerja yang mereka. Mm -hmm. yeah. Um seperti juga bidang seni yang lain uh, alatan uh, ataupun tools itu juga memakan kos. Uh, bagaimana nasihat tuan kepada pengukir-pengukir uh, muda yang ingin terlibat dalam seni ini tapi barangkali ada kekangan dari segi untuk mendapatkan uh, peralatan yang sesuai untuk terlibat dalam bidang ini. Ya, saya pun uh, sekarang banyak kita berbincang tentang uh, kalau kita buat secara uh, apa keedah lama dia hmm. lambat. Lambat itu akan memberi kesan kepada kos, ya. Ya. Yeah. Uh, sepatut uh, kalau kita buat zaman dulu uh, mungkin seminggu boleh siap satu uh, satu apa dua kali kali dua kaki untuk hmm. menghasilkan yang betul-betul seni. Tetapi sekarang ni mereka uh, mencari ataupun ada dah alat-alat yang uh, boleh membantu untuk mempercepatkan ya alat-alat moden yang hmm. telah direka daripada apa ni daripada luar negara dan saya lihat uh, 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 tidak menjejaskan banyak uh, apa ni kualiti ukiran tu sendiri Jadi boleh digunakan sebab semua orang nak cepat kalau orang order <laughs> semua nak cepat kan jadi alat-alat uh, itu sebenarnya dapat membantu untuk mempercepatkan uh, uh, kerja dan hasil untuk Uh, ukiran tersendiri. Mm -hmm. Seni ini bukan satu yang sentiasa berterusan dan kita tahu inspirasi terutamanya bagi uh, seorang yang berada di status tuan sebagai seorang tokoh kraft. Idea itu sentiasa berkembang. Jadi, so, selepas memenangi anugerah ini, apa lagi yang berada dalam uh, senarai ataupun karya yang ingin dihasilkan selepas ini? Ya, yeah, sebenarnya uh, itu memberi semangat kepada saya. Uh, uh, saya juga memakili uh, dan terima kasihlah, ya kepada kerajaan Malaysia dan Kraft Tangan Malaysia di mana Uh, ialah saya pun pun sebenarnya saya lebih daripada 30 tahun yeah. uh -huh. uh, uh, saya dalam bidang ni uh, jadi memberi uh, apa ni menambah lagi semangat saya untuk lebih berkaya Uh, lebih daripada apa yang kita lihat. Jadi uh, tetapi tanpa menjejaskan identiti itu sedikit. Hmm. Uh, ya? uh, jadi uh, uh, bila kita, saya cuba dengan motif-motif-motif uh, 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 tradisional yang digabungkan dengan contemporary uh, memberi um, satu minat baru kepada masyarakat ya sebab mereka sudah uh, jauh ke depan ya maknanya mengikut arus jadi kita ter, ter, ter ke belakang Tapi, bagaimana ukiran yang yang dianggap uh, kuno ataupun dipanggil apa, ortodok tu ya macam mana dia nak duduk sekali hmm. dengan hmm. Uh, arus tu jadi saya cuba dan mereka uh, masyarakat itu sendiri uh, menerima Ah ha, tapi ada, sebenarnya saya diri seorang yang konvensional dalam seni. Okey. Sebab saya dilatih oleh guru-guru yang ya, ya. berpegang sangat kepada tapi tidak boleh kalau kita pegang kita akan terpinggir. Kita hmm. saya dah cuba. tapi akhirnya kita di macam apa? ditinggalkan. Ya, evolusi itu kena akan ada. kena ada. Kita ya. kena bawa juga tetapi tanpa menjejaskan. Maksudnya kalau kita boleh bawa dalam apa ni design modern kita bawa dalam 30 atau 40% itu sudah cukup. Mm -hmm. hmm. Dan uh, untuk sambutan Craft kebangsaan ini, sehingga hujung Mac nanti apakah warga masyarakat boleh bertemu dengan tuan sendiri? Ah uh, kebetulan saya ada di sini sampai 7 uh, hari bulan sehari. Mm. Jadi banyak aktiviti-aktiviti yang saya uh, apa perlu uh, lakukan. Eh. Uh, besok saya ada jadual saya di IKN ini di Negara untuk buat satu bengkel terlepuk menggunakan kayu yang ukiran kayu lepas tu digunakan untuk jadi tekstil. Wow. Uh, jadi terlepuk itu sebenarnya dari eh, penggunaan perada emas yang tulen -hmm. Uh, yang telah sebenarnya telah lama dah pupus. Jadi orang tak guna lagi. But, sebab apa? Sebab tidak ada permintaan dan tidak didedahkan kepada mm. uh, masyarakat. Mm -hmm. Jadi kita cuba. Mm -hmm. Bagaimana tuan lihat peranan uh, kerajaan dalam membantu uh, artisan craft um, dan bagaimana mereka telah membantu tuan uh, sehingga dalam uh, perkembangan kerjaya sehingga kini? Ya, kalau kraf tangan ini saya daripada saya mula-mula mm -hmm. masa saya budak-budak lagi rambut saya rasa lebih, lebih kurang panjang ni. Tu, <laughs> sezaman remaja saya dulu. Rambut artis seni. Oh, ya. <laughs> Jadi uh, saya dengan kraf tangan ini sangat, sangat itulah pegawai-pegawai yang sama dengan saya dulu dah pencen semua dah. Uh -huh. uh, jadi maknanya sampai begitu sekali saya dengan kerajaan dan tidak pernah uh, kami uh, apa ni, um, berpisahlah. Mana selalu ada dan kerajaan yang sebenarnya yang mem yang membantu ramai memberi dorongan juga kepada tukki-tukki. di apa ni di Malaysia ni yang banyak ramai dah yang dah berjaya. Jiwa tokoh kerah ni seorang yang sangat pemurah sentiasa bercakap tentang memberi kepada orang lain. Bagaimana pula sokongan yang telah pun diberikan kepada tuan sendiri pengukir. Pengukir-pengukir yang hebat-hebat itu maka saya pun ada tanam minat yang mendalam. Dan apalagi ya saya ingat mungkin uh, susah sebenarnya mereka ada um, mazhab-mazhab sendiri <laughs> ataupun aliran-aliran ya ada geng ya ya ada ada dia ada aliran-aliran uh -huh. jadi um, tapi alhamdulillah pada tahun 2011 uh -huh. kami uh, maknanya generasi muda ya tapi dah tua lah saya sekarang ni masa 2011 uh, kami dengan pengikut-pengikut lain dapat bergabung dan menubuhkan satu persatuan uh -huh. persatuan penggiat-penggiat ukiran kayu Malaysia. Baik. Itu satu kejayaan yang besar dapat meng, meng, apa ni mengumpulkan dan meng, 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 kami meng, memberi idea. Baik. dan juga kita bawa kepada pihak-pihak kerajaan mm -hmm. seperti kraf tangan dan mm -hmm. Malaysia Timber Board. Mhm. Mm ha. Untuk itu terima kasih tanya Sekali lagi a uh, tuan haja atas anugerah Tokoh Kraf Kebangsaan telah pun a uh, disampaikan kepada beliau ataupun